أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا، أستغفر الله إن الله كان توابا استغفر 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 الله إن الله كان توابا أستغفر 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 الله إن الله كان توابا <applause> أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر الله ان الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا استغفر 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 الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله بسم الله الرحمن الرحيم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مركوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا انهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم انهم لصاروا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا ان كتاب الابرار لفي عليين وما ادراك ما عليون كتاب مركوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم Aina yashrabu bihal muqarrabun subhanallahu azim Tidak sepatutnya mereka melakukan perbuatan yang salah itu dan melalaikan hari akhirat Sesungguhnya kitab suratan amal orang-orang yang berdosa itu didaftarkan dalam sijin dan apa jalannya engkau dapat mengetahui apa dia si jin itu ialah tempat simpanan kitab catatan yang jelas nyata yang menghimpungkan amalan orang-orang yang berdosa kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan itu mereka yang mendustakan hari pembalasan dan tiadalah yang mendustakannya melainkan tiap-tiap orang yang melampaui batas kebenaran lagi sangat-sangat derhaka Sehingga apabila ia dibacakan kepadanya ayat-ayat kami. Ia berkata, ini ialah dongengan. Ini ialah dongeng orang-orang dahulu kala. Sebenarnya, ayat-ayat kami itu tidak ada cacatnya. Bahkan mata hati mereka telah diselaputi ke kotoran dosa. Dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat yang mereka kerjakan. Jangan lagi mereka berlaku demikian. Kalau tidak, mereka pada hari itu tetap terdinding dari rahmat Tuhannya. Kemudian sesungguhnya mereka akan menderita bakaran neraka. Akhirnya dikatakan kepada mereka, inilah dia azab, seksa yang kamu dustakan dahulu. Ingatlah, wahai manusia. Sesungguhnya kitab suratan amal orang-orang yang berbakti dengan taat dan amal kebajikan. Adalah didaftarkan dalam Enliyin. Dan apa jalan yang engkau dapat mengetahui apa dia Enliyin itu? Ialah tempat simpanan kitab catatan yang jelas nyata yang disaksikan oleh sekumpulan malaikat yang didampingkan Tuhan di sisinya sesungguhnya orang-orang yang berbakti dengan taat dan amal kebajikan tetap berada dalam syurga yang penuh nikmat mereka berehat di atas pelamin-pelamin yang berhias sambil melihat segala keindahan dan kemuliaan yang disediakan untuk mereka di situ kau dapat melihat pada muka mereka cahaya nikmat yang mereka perolehi mereka diberi minum dari satu minuman yang termeterai bekasnya. Memeterainya kasturi. Dan untuk memperolehi kenikmatan kesenangan itulah hendaknya berlomba-lomba mereka yang ingin merebut kelebihan dan kesenangan. Dan campuran minuman itu adalah dari tasnim. Itu mata air yang diminum daripadanya oleh orang-orang yang didampingkan Tuhan di sisinya. Masa lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Mutaffifin. Surah yang ke-83 pada juzuk yang ke-30 bermula ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-28. Ayat-ayat yang kita bacakan menceritakan tentang balasan orang-orang yang mengingkari hari kiamat, yang tidak beriman kepada Allah yang mendustakan rasulnya, yang mempermainkan dan mempersendakan Al-Quran. Ayat yang kita bacakan ini juga menceritakan balasan serta kemuliaan orang-orang yang melakukan ketaatan. Bagaimana mereka dimuliakan dengan buku catatan yang disaksikan oleh para malaikat yang tersimpan di sisi Allah dengan penuh kemuliaan. Mereka dimasukkan dalam syurga dengan berbagai bentuk nikmat yang diberikan, yang dikurniakan. Dengan keadaan riang gembira dan keadaan kemuliaan dengan berbagai. hidangan-hidangan yang disediakan oleh Allah SWT sebagai lambang kemuliaan dan lambang penerimaan dan keredaan Allah Ta'ala. Bila Allah berfirman dengan menyatakan kalla. Sebab pada ayat pertama dan keenam kita menceritakan tentang dosa mengurangkan timbangan. Dan perbuatan mengurangkan timbangan itu akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan dijanjikan dengan kecelakaan dan azab yang besar. Maka kata Allah kalla, jangan kamu bersikap demikian. Ia ni dengan melakukan kemaksiatan kepada Allah. Dengan melakukan penderakaan kepada Allah. Kerana setiap maksiat dan setiap kejahatan itu akan berakhir dengan seksaan Allah SWT. Dengan firmannya, Inna kitab al-fujjah lafi siji. Sesungguhnya, amalan-amalan orang-orang yang melakukan kejahatan akan ditulis. Di dalam catatan-catatan yang disimpan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang dinamakan sebagai tempat Asijin. As Asijin pada asasnya memberi maksud kesempitan dan juga kurungan. Untuk menunjukkan bahawa mereka yang melakukan maksiat dan penderhakaan kepada Allah, mereka ini akan diazab dengan kurungan, mereka diazab dengan neraka, mereka diazab dengan kesempitan Maka ini balasan orang-orang yang melakukan maksiat apatah lagi kekufuran. Wa ma adraka ma sijin. Apakah kamu mengetahui apa itu sijin? Kitabun -um markum. Iaitu buku catatan yang ditulis nama-nama mereka. Yang ditulis perbuatan-perbuatan mereka. Yang ditulis amalan-amalan mereka. Dan sijin ini merupakan as-sijil. Iaitu catatan-catatan besar. Iaitu gulungan-gulungan catatan. Bergulung-gulung. Orang-orang disebut dalam satu hadis. Bila mana dibuka gulungan catatan, ia sejauh mata memandang. Dan setiap orang mempunyai puluhan gulungan yang dicatat setiap perbuatan. Maka gulungan-gulungan ini atau disebut sijil. Orang Melayu kita panggil sijil. Sijil bila kita catat nama, catat apa dia punya, kejayaan dia, dia punya markah dia, takdir dia mumtaz ke, jahit jidan ke, jahit dia first apa ni, kepujian atau sebagainya. Maka ini sijil. Tapi sijil itu yang disebut sebagai sijin, dicatat nama mereka, dicatat semua perbuatan mereka. Kemudian ditempatkan sijil, sijil itu atau sijin itu di tempat yang disebut sijin. Tempat yang sempit, tempat yang terpenjara, tempat di mana adanya azab Allah. Dan mereka sendiri berada di sana. Bukan sekadar buku catatan, dengan mereka sekali. Dibakar bersama dengan buku catatan mereka. Disebabkan perbuatan-perbuatan mereka yang buruk. Perulamat menyatakan perkataan si jin merujuk pada tempat yang paling bawah dalam neraka jahanam Yang dijadikan tempat hukuman dan azab kepada orang-orang kafir. Kalau buku mereka pun berada di situ, demikian juga nasib mereka. Demikian juga kedudukan mereka. Kemudian kata Allah, وَإِلُمْ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ Maka celakalah pada hari itu. Orang yang dalam buku catatannya itu tertulis sebagai golongan yang mendustakan hari kebangkitan. Yang mendustakan perintah Allah. Yang mendustakan rasulnya. Celakalah mereka pada hari itu. Sebab celaka orang yang menyalih syariat dengan mengurangkan timbangan. Demikian celaka pada hari itu. Yang Allah sebut sifat mereka alladzina yukadzibuna biyaumiddin. Yang mendustakan yang tidak mempercayai yang tidak beriman dengan hari kebangkitan semula. Dengan kebangkitan semula manusia untuk hisap, untuk dihisap dan diadili. Celaka mereka. Dan dicatat dalam buku catatan tersebut. Atas kecelakaan tersebut. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tiga sifat orang yang mendustakan. Kenapa orang ini mendustakan benda yang usul dalam Islam? Al-hal akidah, kita tahu usul antaranya ialah hari kebangkitan. Selain daripada usul ketuhanan, kerasulan dan wahyu ialah hari kebangkitan. Tiga usul penting yang selalu ditekankan dalam surah makkiyah. Iaitu berkait dengan ketauhidan pada Allah keesan Allah. Kekuasaan dan sifat yang mulia. Sifat yang sempurna. Berkait yang kerasulan, termasuk wahyu yang diturunkan dan kebenaran rasul, apa yang disampaikan dan yang ketiga berkait dengan hari kebangkitan. Semua manusia akan mati dan dibangkitkan dan diadili. Untuk satu tempoh yang cukup panjang, masing-masing menunggu. Lalu mereka pun diadili. Maka Allah Ta'ala memulakan golongan yang diadili ini ialah orang-orang yang disebut fujar, jahat. Maka Allah menyebut antara dosa terbesar mereka. Walaupun Allah mulakan dengan dosa yang juga besar tapi tidak sebesar kekufuran. Untuk beritahu dosa seumpama ini yang kamu anggap yang kita dah tafsirkan semalam yang kamu anggap ringan sebagai skill sebagai marketing pun Allah Taala akan hukum. Dengan hukuman yang berat. Bagaimana orang-orang yang mendustakan hari kiamat pula? Ni orang menipu orang dan timbangan pun dosa besar. Yang tipu Allah. Pula. Yang tak nak percaya yang Allah cakap. Membohongi Allah. Yukadzib. Allah beritahu melalui rasulnya. Mereka tak percaya kami. Mendustakan. Maka Allah menyebut tiga sifat mereka. Wa ma yukadzibu bihi tiadalah mendustakan hari kebangkitan ini illa melainkan mereka ini kullu muqtadin kerana sifat mereka yang melampau-lampau. Contoh so, mereka ini tak nak dengar apa yang disampaikan. Mereka lebih suka nak lawan. Mereka suka membesarkan ego mereka. Tidak mahu meminjamkan telinga seketika. Tengoklah dulu. Walau mereka mengetahui watak Rasulullah SAW. Maka mereka kalau bercakap bab membaca, minat membaca, suka mengkaji, bila datang bab Islam tak nak dengar. Terus prejudis. Terus macam Islam ataupun kita katakan dia punya fobia dia pun ada. Kalau bab lain okey kita buat kajian, kita buat research, kita kena terbuka. Kita kena sekian sekian sekian. Bila melibatkan Islam, mereka ada kebencian. Sama macam bab hak asasi. Kalau hak asasi orang kafir, mereka cakap hak asasi, hak asasi. Bila sampai kat orang Islam, diam mereka. Sama bila mereka menentang bentuk peperangan dan kezaliman. Bila sebut perang ini mengganggu kedaulatan negara, -negara orang sekian-sekian. Bila mereka buat, mereka diam. Bila melibatkan negara Islam. Tuan-tuan tengok, bila melibatkan orang Islam, saya semua dunia diam, membisu. Jadi tindakan. Kalau membebak, melibatkan mereka, mereka bercakap tentang demokrasi. Bila yang menang tu Islam, mereka akan hancurkan. Kalau yang menang tu orang sekular mereka kata ini demokrasi kena hormati. Ini watak orang kafir. Dan Allah cerita dalam Quran. Mereka bila hal yang berkait dengan kebenaran yang disampaikan oleh Rasul, mereka ini muqtadin. Muqtadin maksudnya mutajawiz, melampau. Tak nak dengar, tak nak beri peluang untuk dengar dan mempertahankan keeguan mereka. Kemudian yang kedua sifat mereka asim. Sifat asli maksudnya mereka ini tenggelam dalam dosa. Seronok dah buat dosa. Sehingga pada dosa itu tiada lagi pertimbangan. Kira boleh berlaku. Tentu lihat bagaimana dosa-dosa yang dilakukan oleh orang kafir. Karena mereka tiada pertimbangan dosa. Bagi mereka hidup ni tak ada cerita dosa. Kita orang Islam hidup antara dosa dan pahala. Ikut mana pun perbuatan kita wa imam menuai pahala. Ataupun menyebabkan dosa. Dan semua kita tahu. Kan itu kerja kita di sini dalam makna taqwa dan mentaati Allah cari sebanyak mungkin pahala jauhkan diri sejauh mungkin dari dosa dan itulah yang menyelamatkan kita dan itulah taqwa Kita tahu setiap benda tu dia boleh menyebabkan dosa. Wa imma dia dosa direct atau penyebab dosa. Dan setiap perbuatan itu boleh mendapat pahala, wa imma direct pahala atau penyebab pada pahala. Upama kita sebut makan Makan tu hukum asal harus. Tapi bila kita makan untuk menguatkan diri kita beribadah, Hoshok ibadah, maka jadi sunat. Kerana dia membantu ibadah. Kalau ia menyebabkan nyawa kita terpelihara, Maka jadi wajib. Tapi kalau menyebabkan makan sampai kita lalai, Maghrib-maghrib dok makan kat kedai, Habis solat maghrib, Atau menyebabkan lambak solat maghrib, Maka hukumnya makruh. Kalau sampai tak solat tu, maka haram. Cerita makan. Tapi setiap perbuatan dalam Islam, wa imma dia datangkan pahala terus atau penyebab pahala. Wa imma dia menyebabkan dosa terus atau penyebab pada dosa. Maka dengan cara ini kita hidup. Sebab tu orang Islam hidup dengan, dengan bayang dengan bayangan pahala dan dosa. Apa pun kita buat. Kita senyum mungkin dapat pahala, mungkin dapat dosa. Mungkin. Kadang-kadang senyum tadi sinis atas kesalahan orang lain. Kita bersenyum. Maka Mungkin menyebabkan dosa. Mungkin. Kadang-kadang senyum tadi menggembirakan orang. Menjadi ibadat. Semua yang disebut dalam hadis Nabi SAW. Kau bertemu dengan saudaramu dan kadang senyum. Wa antal ka akhaka bi wajihin talik. Wa fi riwayatin bi wajihi talqin. Kau bertemu dengan saudara kamu dalam kadang senyum. Senyum. Sehingga mereka para ulama. Mereka berpegang kepada syiar. Bakkaun fil laili bassamun fil naha. Mereka menangis di malam hari. Mereka tersenyum di siang hari. Maksud menangis di malam hari untuk Tuhan. Ibadat mereka. Tapi muamalah mereka pada manusia basam. Basam. Dia sentiasa senyum. Kan ini disunatkan. Ya, senyum pun bahala. Bukan macam watak kita watak basam. Sentiasa senyum. Bukan balsam. Ini angin. Ini basam. Lalu bila kita lihat dalam perkiraan orang kafir dia tak ada cerita dosa sehingga Allah menyebut Asim, Asim mem, me, merujuk kepada dosa yang dah sebati, sehingga tak anggap dosa zina. Apa kau orang kafir menganggap zina dosa? Bagi mereka biasa. Bukan cerita dosa. Cerita biasa. Mereka hanya marah bila melibatkan orang lain, kacau hak dia. Tapi bukan kerana zina itu sendiri. Bukan kerana zina itu sendiri. Lalu mereka mengadakan rumah pelacuran yang berleseng. Rumah. Mereka menganggap benda ni satu benda yang common harus dibuat, dilakukan. Itu perangai orang kapi. Minum arak. Apakah hari ini mereka menganggap minum arak itu berdasarkan? Tidak. Biasalah minum arak. Cuma mereka hakkan jangan ketika memandu, jangan kanak-kanak, jangan perempuan tertentu bukan suami rumah, bukan buat di rumah. Tapi boleh sekian-sekian. Tapi dia tetap mungka. Judi. Apakah orang kafir menganggap judi itu dosa? Walau ia dosa terbesar dalam Islam. Bukan kerana judi itu dosa besar hanya untuk orang Islam. Dia haram untuk semua manusia. Sebab itu bila Islam tertegak, judi tak boleh dibenarkan atas alasan bukan Islam. Tak. Dia juga haram pada bukan Islam. Kerana ia merosakkan manusia. Maka diharamkan. Dan demikian kalau kita sebut sejumlah dosa besar yang lain seperti riba. Apakah orang kafir nak ribai itu dosa? Tak. Dek mereka munhamikum dah sebati dengan dosa. Itu penyebab mereka tak percaya pada hari akhirat. Sebab kalau percaya banyak kena hukum ni. Banyak kena azab. Baik jangan percaya. Walau mereka tak tahu tentang bahaya tak percaya. Lagi teruk daripada percaya. Kalau seorang tu percaya mereka telah letak asas keimanan pada Allah. Mungkin dosa-dosa besar mereka diampungkan. Mungkin. Atau dihukum kemudian dilepaskan. Tapi bila mengamalkan terus tak percaya, mereka kufur terus, maka ini tidak ada cang lagi untuk mereka. Kemudian sifat mereka ketiga kata Allah, "Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin." Bila dibaca kepada mereka ayat-ayat al-Quran, mereka mempersendakannya sambil berkata, "Ini dongengan dahulu kala." Sebab mereka persendakan Quran, ayat Allah. Tentu bila orang mempersendakan ayat-ayat Allah, ini benda besar. Bukan benda kecil. Ia penyebab tertutup pintu hati untuk mendapat hidayah. Ya orang kafir ni dia ada banyak jenis. Ada yang kafir tadi tidaklah melampau kekufurannya. Dia tak sampai hina Islam, hina benda-benda utama dalam Islam. Itulah mungkin penyebab dia akhirnya mendapat hidayah. Maka Allah menyebut golongan yang akan diazab oleh Allah bila dia ada tiga perangai ini. Melampau atau disebut muqtadi, sebati dengan dosa asing dan juga orang ni berkata pada Quran asatirul As awal menghina Al-Quran. Walau bila Allah Ta'ala kata tentang Al-Quran kering, karim Allah Ta'ala menyebut apakah selepas menyebut tiga sifat utama mereka lalu kata Allah dek kerana tiga perkara tadi kalla jangan macam tu bal bahkan ran ran artinya penutup artinya hijab ala kulubihim pada hati-hati mereka maka nu yaksibun atas perbuatan tersebut maka Allah kata dek mereka buat tiga perkara ini Allah tutup tu pintu hati mereka Lagi tidak lagi mereka beriman lalu kata Allah kala jangan sesekali begitu innahum arrabbihim yauma izil lamahjubun mereka pada hari akhirat kelak terhalang untuk melihat Tuhan Perkataan la mahjubun di sini kalau kita lihat terjemahan pimpinan rahmat yang kita dah baca iaitu mereka terhalang terhalang daripada rahmat Allah. Tak dapat rahmat Allah maksud tak dapat pengampunan dan tak mendapat syafaat. Tidak digolongkan di kalangan orang yang akan menerima syafaat. Siapa orang kafir? Dan perkataan mahjubun juga kata ulama mereka dihijab daripada melihat Allah dan sepakat kata-kata ulama bahawa orang kafir tak akan dapat melihat Allah. Yang melihat Allah hanyalah orang-orang yang beriman. Dan orang yang tak dapat melihat Allah, walau pada hari di mana seorang berpeluang besar melihat Allah SWT. Dan ia adalah satu kenikmatan yang besar. Sehingga disebut dalam kata-kata yang masyhur Yang dinisbahkan kepada Imam Ash-Syafi'i. Rahimahullah. Apa kata Imam Ash-Syafi'i? Katanya, Amawallahi. lam yukin Muhammad ibnu Idris anau yararu rabbahu lama abidahu fid dunya ketahuilah demi Allah kalau Muhammad bin Idris ini merujuk pada Imam lah kalau Muhammad bin Idris ini tidak yakin bahawa dia akan melihat Allah pada hari akhirat kelak nescaya tidak akan beribadat Muhammad bin Idris ini kepada Allah di dunia nak beritahu apa nak beritahu seorang bila Allah redha dia seorang bila Allah terima ibadat dia Seorang bila Allah merahmatinya, maka dia berpeluang melihat Allah. Inilah akidah yang jelas. Semua orang beriman akan melihat Tuhan. Cuma bagaimana kekerapan mereka melihat Allah bergantung kepada amalan masing-masing. ini kita pernah bahaskan tentang melihat Allah. Surah Al-Qiyamah dahulu. Tentang bagaimana orang-orang beriman, yang ada mungkin tengok sehari dua kali, yang mungkin sekali, yang mungkin setiap waktu yang mereka kehendaki. Sehingga di syurga itu ada satu pintu yang mereka akan bergerak untuk melihat Allah Ta'ala. pintu khas untuk mereka. Untuk melihat Allah Ta'ala. Maka ini kemuliaan. Dan bagi orang kafir pula, mereka dihina sehina-hinanya. Dan mereka tidak dibenarkan melihat Allah. Kemudian kata Allah, Summa innahum lasalu jahim. Bila mereka tidak mendapat rahmat dari Allah. Yang ini bila tak melihat Allah, tak dapat pengampunan lah. Dan tak adalah syafaatnya. Lalu mereka ini lasalul jahim akan memasuki neraka jahim. Summa yuqal kemudian mereka ditempelak. Kemudian mereka dikecam dengan berkata hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Inilah dia balasan sebab kamu tak percaya. Ini dia neraka. Tuan-tuan sekalian. Kalau kita bercakap bahasa mudah. Apa untungnya seorang itu bila dia tak, tak percaya? Dan apa ruginya seorang bila percaya? Andai kata kita bagi ni iftiradiyah. Kalaulah kita yakin adanya hari ni dan itulah akidah kita. Tiba-tiba bila mati tak ada, katakan kita tak rugi apa-apa. Ini kita sebut sebagai iftiradiyah yang disebut oleh ulama. Kalau sekiranya kita yakin adanya hari kebangkitan ni, yakin saya yakin. Lalu tiba tak ada, misalnya kita tak rugi apa-apa. Tapi kalau orang ni dia tak yakin, tiba-tiba ada. Bukankah dia ugi? Ini bahasa mudah nak faham. Tidakkah dia ugi? Apa, apatah, apatah lagi bila dalil-dalil yang menunjukkan adanya hari kebangkitan ini begitu jelas. Begitu terang. Ini kalau kita cakap bahasa bodoh dengan orang kapir ini. Kalau kami cari rugi ke kami, kami tak rugi apa. Bukan di dunia kami dah untung, kami buat baik, kami tak berani buat jahat, takut, hari tak Dan kamu yang tak percaya, apakah untung kamu? Untuk kat mana kamu tak percaya? Dan kadang, -kadang kamu tu buat maksiat, kamu tak akan hidup aman. Tiba-tiba mati, tang kamu nampak benda ni. Sebab tu Allah Menempel orang kafir. Hadha alladhi kuntum bihi tukazibun. Ha, ah, inilah dua yang kamu tak percaya. Ini hujah ulama saya cari hujah bodoh kita panggil. Bukanlah begitu. Kita orang beriman, yakin, percaya. Ini kita cakap kalau. Cerita kalau-kalau ni maknanya taklah betul benda tu. Tapi gambaran Uginya kat mana? Tak ugi apa pun. Yang kamu tak percaya, kamu rugi. Di dunia kamu rugi dengan sebab itulah kamu tidak waspada dalam dalam tindakan-tindakan kamu. Kamu sombong. bila orang tu percaya hari akhirat dia tak sombong sebab dia tahu ada hari pembalasan. Dan dia tak putus asa kalau haknya dia ambil tak apa ada hari akhirat pula. Ada orang hutang saya tak bayar kat dunia. Saya tahu ada akhirat saya tuntut. Ada orang kerana dia ada kuasa secara membabi buta seperti ekor lembu dilipas, dilibasnya kepada siapa yang dibenci. Saya, dia yakin ada hari akhirat saya tahu saya akan dapat membalasnya kembali. Sebab bukankah manusia semua menunggu masa untuk balas dendam kalau mereka dia Kita kan? Fitrah kita. Kalau tuan-tuan dia Bukankah tuan-tuan menunggu waktu untuk balas balik? Kalau pun tuan-tuan tak mampu dia lemah, tuan-tuan tunggu dia dibalas balik. Akhirnya kita pun tengok dia bankrupt. Ah, padang muka. Itu dulu sebut padang muka. Terus kita bagi like ah ha, bagi kerat like. Sebab kita menunggu. Maka orang-orang yang percaya pada hari akhirat. Mereka tidak akan menjadi lemah dek orang-orang zalim yang mengasihi mereka kerana mereka tahu ada hari akhirat. Aku tuntut. Ada hari akhirat. Dia tak bayar hutang kita. Ha, kita ada hari akhirat. Nanti habislah pahala kamu. Muflislah kamu. Lihat ke keyakinan ini. Maka Allah Ta'ala menemplak golongan kafir. Yang menyebut kesudahan mereka dalam neraka kerja jahannam Halang mereka melihat Allah SWT Dan Allah SWT menyebut tentang Apakah sebab punca Dosa-dosa Yang menyebabkan mereka tak percaya Dan kesan dosa tadi yang menyebabkan hati mereka Dihijab oleh Allah SWT Itu disebut dalam hadis Nabi SAW Bila kita cerita dosa Rasulullah menyatakan Innal abda Iza aznaba Zamban Nukitat fi kalbihi nukitatun Sauda fa in taba wa nazaa wastaghfara saqula qalbuhu wa in ada zadat hatta tughlifa qalbuhu fa dhalika ran alladhi zakarahu Allah subhanahu wa ta'ala fil Quran kata nabi sallallahu alaihi wasallam hamba tadi bila buat satu dosa maka di titik hitam pada hatinya kalau dia bertaubat dan dia berhenti dari dosa dan dia beristighfar kembali hatinya berkilat dan kalau dia meneruskannya, maka bertambahlah titik hitamnya sehingga menutup hatinya. Maka itulah yang dimaksudkan oleh Allah. Kalla bal rana ala kulubihim makan yaksibun. Jangan sesekali, sesekali kamu melakukan dosa dan melanggar perintah Allah. Kerana kelak dia akan menghijab hati kamu. Jadi kita kalau buat dosa. Yang orang kapi itu sebab kenapa mereka tak dapat hidayah. Dan ini juga peringatan bagi kita yang lalai kalau kita buat dosa. Pertama yang Allah Ta'ala hukum kita, Allah hilangkan kemanisan dalam ibadat. Tak ada dah manis. Ibadat ini sepatutnya manis. Bila kita buat, tuan-tuan kalau main bola, seronok main bola, itu bola. Dia seronok, esok turun lagi. Kalau main basikal, seronok main basikal. Kalau jogging, seronok jogging. Itu hal dunia. Yang kita pun nampak kesang dia. Kalau jenis orang hiking, seronok hiking. Walau penat, berpeluh. Seronok. Benda yang kita buat hal duniawi, kita dapat rasa seronok dia. Kalau jenis kaki ngeteh, seronok ngeteh. Pangeteh, ngeteh. Pangeteh, ngeteh, seronok. Ini kan pula kita buat kerja Tuhan. Perintah Allah. Allah pasti akan mencampurkan rasa seronok. Rasa gembira. Sehingga kita akan melakukannya. Namun bila kita buat dosa, Allah menghilangkan keseronokan. Kemudian Allah menghilangkan kekuatan. Ini. Sehingga kita tak kuat. Ini disebut taufik. Taufik maksudnya ialah kekuatan dalam buat ibadat. Hidayah ialah makna umum kita nak jadi baik, kita namakan ini orang dapat hidayah. Orang dapat taufik, yang orang yang mendapat kekuatan buat ibadat. Sebab nak buat ibadat ni, sebab ni kita sebut ibadat ni berat. Tentang ke masjid berat. Pergi langkawi lagi ringan. Pergi mana-mana kat melancung lagi ringan. Pergi masjid berat. Oleh sebelah rumah. Pergi solat jemaah berat. Siapa kata ringan? Pergi solat subuh berat. Pergi Singapura ringan. Saya tak bagi pergi Singapura. Sampai mati. Pergi kerja. Tapi kalau nak pergi subuh, oh payah. Kena buat kemping subuh, oh ramai sikit. Habis kemping, slow balik. Kerana ibadat sifatnya berat. Kita tak nampak akad angkat berkilo-kilo, ia ya, berkaitnya berat kerohanian. Dan dosalah yang memberakkannya. Bila saya buat dosa, maka itulah bebanan kerohanian saya. Saya nak bangun malam, payah, baca Quran, payah. Saya tak dapat taufik. Tapi tuan-tuan kalau kita buat baik, menjauhi dosa. Allah beri kita taufik. Lalu kita mampu buat apa yang orang lain tak boleh buat. Kerana taufik Allah. Kita baca Quran, kita tengok ringan ke baca Quran. Dia baca Quran dan ia bertizam berat. Baca Facebook ringan. Walaupun Facebook Cina dia baca. Faham tak? Tengok gambar tak faham. Facebook Cina, India. Boleh faham pula dia tengok. Boleh tengok Facebook Korea. Okey lah. Asal boleh gambar sekeping. Okay. Dia tafsirlah lah sendiri. Tentang bila kita sebut nak baca Quran berat. Berat. Walaupun khotam banyak kali dah ni ahli Quran je. tapi suruh baca iltizam berat itulah dia ibadat. Berat kesan daripada dosa. Allah buang kemanisan ibadat. Allah hilang rasa ringan ibadat. Maka ibadat jadi berat. Itu jadi lambat. Solat pada dua rakaat je solat, empat rakaat, berapa minit tapi buat lambat semacam. Zuhur semayang kat asar. Asar solat kat maghrib. Berat. Yang lain semua boleh buat cepat. Tak semayang nanti dululah. Nanti, nanti, nanti keluar waktu. Benda kecil je. Tapi sifatnya berat. Kalau itu siapa pun yang dapat buat ibadat, itulah taufik. Kan itu kita kena syukur selalu bila kita Allah beri taufik buat ibadat. Sebab ni bukan benda ringan dah. dah. Siapa kata ringan? Siapa kata ringan? Dia tak ringan. Atau kita dah biasa tiba-tiba datang kejemuan kita dah tak? Kita buat benda dunia payah nak jemur. Mari buat benda akhirat cepatnya jemur. Kadang kuliah tiga kali seminggu pun rasa banyak lah. Kita kuranglah sikit sahab. Takut terlebih halim pada ustaz. Seminggu sekali lah pula. Ha, ah, sebulan sekali lah pula. Dia jadi macam gitu. Itulah dia kita katakan taufik. Dan akhirnya tuan-tuan kita akan menangguh-nangguhkan ibadat. Dia panggil taswif. Ini bila kesan dosa. Taswif. Tunda, tunda. Tangguh, tangguh. Tadi tak ada kekuatan. Malah-malas. Lepas tu menunda-nunda. Akhirnya dia panggil meng, meninggalkan ibadat acar tinggal terus tak buat. Dan tanda Allah Ta'ala tidak lagi pedulikan kita. Bila Allah tak jadikan lagi kita orang yang ingat dia. Tentang kena ingat bahawa kita bila menyebut nama Allah, kita dapat kemuliaan. Allah beri kemuliaan. Allah yang beri kemuliaan kepada saya dan kepada Tuhan tu bila kita mampu menyebut nama Allah. Allah memilih hamba-hambanya yang layak untuk menyebut nama Allah. Dan Allah tak akan ambil orang yang tak layak untuk menyebut namanya. Kan nama Allah begitu agung. Untuk disebut oleh orang yang Allah benci. Kan yang menyebut nama Allah ini orang-orang yang Allah suka dan Allah sayang. Dan Allah izinkan disebut. tuan kita, kalau tuan-tuan tak suka orang, tuan-tuan suka dia disebut nama kita. Jangan panggil nama saya. Haram awak panggil nama saya. Marah kita. Kalau kita tak suka orang, tuan-tuan suka dipanggil nama kita. Kita tak suka. Kalau dipanggil pun kita tak menyauh. Sebab kita marah. Dan tanda Allah Ta'ala marah, kita tak terfikir nak sebut nama Allah pada istighfar 100 kali tu tak banyak kalau tak ada istighfar tak sampai 5 minit tak sampai 5 minit maki satu hari semalam boleh oh dia boleh maki bebes satu hari semalam dia bebe pinggang pecah 4 hari tak habis gini marah oh, gini kan nak 4 hari itu kalau ganti dengan zikir 4 hari tu jadi wali dah jadi wali dah habis ni bebe ni marah Dan macam mana saya sebut tentang kekuatan ibadat berat jadi Nabi sebut dosa bertitik di hati. Lalu bila dia taubat, jernih balik. Tak taubat, makin hitam legam. Dan itu yang disebut oleh Allah sebagai rang penutup. teri, Tertutup hati kita untuk melakukan kebaikan. Kemudian Allah Ta'ala menyebut selepas menceritakan kelompok-kelompok kafir dan kesudahan mereka dalam neraka. Kalau Allah kata jangan ikutlah contoh pokok-pok -pok tu. Jangan macam tu. Inna kitab al-abrar. Sesungguhnya buku catatan orang-orang yang taat kepada Allah. Lafi'aliyin. Di tempat yang tinggi. Tetap di satu dewan. Dia panggil diwan. Diwanul khayt. Dewan. Itu bahasa Arab dewan. Orang Melayu sebut dewan. Maksudnya dewan kahwin itulah. Dewan. Futsal dewan. Arab panggil diwan. Apa sahaja? Diwan. Apa masuk diwan? Tempat. Diwan al-khayt. Allah letak buku catatan ini di tempat khas ahli baik. Orang-orang baik. Bagi diwan khair. Dan kata Allah Ta'ala. Wama adra kama illiyun. Apakah kamu tahu apa itu illiyun? Tadi si jin. Kata Allah. Kitab ummarkum. Kitab yang ada namanya. Tercatat pahalanya. Tercatat segala kebaikannya. Perkataan markum maksudnya buku yang bertanda. Ini buku nama kita. Dia tulis nama kita. Alamat-alamat buku -alamat inilah buku kita, bukan buku orang lain. Yang dicatatkan, dihimpungkan segala perbuatan-perbuatan kita. Dan nama setiap ahli abrah. Macam saya katakan buku rekod kita, mesti dia ada nama. Cikgu bila buat buku rekod, pertama nama pelajar. Lepas tu keluarlah subjek-subjek dia berjaya ke dia gagal. Akan ditulis kemudian diserahkan pada orang ni. Kemudian kita barangkali kalau kita cikgu kita dah asing. Ni pelajar-pelajar yang kak kemajuan dia ni. kak dia yang teruk. Ha, ini yang baik-baik. Ni 10 teratas kat sini. Yang ni yang jadi merah-merah belakang ni kat sini. Maka Allah menyatakan. kita inna kitab al -abrar. Buku catatan orang baik la fi liyin, di tempat yang paling tinggi kata aliyin asal maksudnya ialah aalil jannah tempat tertinggi dalam syurga kalau si jin tempat terendah dalam jahanam Lalu Allah kata, apakah jalan untuk kamu tahu tentang Ilium? Kamu tak mungkin tahu tentang Ilium melainkan kami beritahu. Kamu ada tahu maklumat lain untuk tentang Ilium? Kamu tak tahu. Ya kami ceritakan. Kitabun Markum. Ini golongan besar. Lagi sebut bergulung-gulung. Dia sebut dalam hadis Nabi SAW. Bagaimana seorang itu, dia keluarkan 99 catatan amalannya. 99 gebor kalau bahasa kamu saya gebor ni. 99 gulung. Maka satu gulung bila dia bentangkan sejauh mata memandang. Dan malaikat tu catulis semua. Bayangkan tuan satu gulung tu je dah penat dah baca. Amalan kita. Ini 99 gulung. Malaikat catat. Tanpa terlepas sedikit pun. Orang kita dah baca surat infitah. Malaikat tulis. Dengan amanah. Setiap perkara. Hatta senyum kita. Ketawa kita. Ditulis. Berdehem kita. Dehem pun ada makna. <tongan> Tengok orang sebelah. Tidur. <tongan> ada makna. Ditulis. Jangan suka-suka berdehem macam tu. Kalau niatnya baik, okeylah. Berdehem niat baik. Artinya semua ditulis. Catatan. Lirikan mata. Ditulis. Kita duduk melirik mata. Lirik mata ni. Main mata dipanggil umpat mata. Sebab kata Manawi dan kita al-azkar, mengumpat ni bukan mulut je, main mata pun mengumpat. Melirik. Kita pakat dia orang tengok. Oh, ah tu. Tengok kat, kat, dinding. Tengok kat tiang. Melirik mata, mengumpat. Maka ditulis. Tapi kalau dia lirik benda baik. Kalau dia senyum yang baik, berdeheng yang baik-baik, semua baik. Maka bertuahnya hari itu kata Allah Taala dicatatkan bukunya itu, diletakkan bukunya itu di tempat yang dihadiri oleh malaikat. Ngefirmannya, yashaduhul mukarrabun. Buku dan catatan itu disaksikan oleh malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah. Contoh mereka ni akan dapat anugerah kerana yang mengiringi buku catatan mereka malaikat-malaikat ini. Yang menjaga kawasan ini Lalu mereka rasa bagi tengok malaikat pun dah gembira. Jangan tengok buku catatan. Tengok malaikat. Kan ini malaikat yang dekat dengan Allah. Yang menjadi saksi atas kemuliaannya. Yang menjadi saksi atas kebaikan dan ketaatannya. Kemudian kata Allah. Lepas menyebut keadaan mereka dengan catatan ketaatan mereka. Lalu Allah menyebut balasan. Innal abarara. Sesungguhnya mereka yang berbakti itu, yang taat itu. Lafi na'im dalam kenikmatan yang agung di hari kiamat pula. Alal ara'ik yang zurun. Mereka akan duduk berehat. Di atas sofa-sofa atau di cemah. Pelamin-pelamin. Bila Allah sebut perkataan alal ara'ik. Kata para ulama. Ara'ik di sini maksudnya asaratul lati fil Iaitu bentuk pelamin yang bulat. bulat. Pelamin yang bulat. Lalu mereka duduk. Dengan penuh gembira. Dengan penuh kerehatan. Sifat pelamin yang indah tadi. Allah pertama menggambarkan dia nikmat ahli syurga dengan mulakan mereka duduk dengan seronok. Tuan-tuan kita pergi mana-mana tempat. Ni tuan-tuan nak pergi makan, tuan-tuan pergi restoran. Kemuliaan pertama ialah tempat duduk. Kita, kita didudukkan. Kemuliaan pertama kita. Belum dihidangkan makanan, belum diangkat makanan. Belum dihamparkan hidangan ni. Apa benda? Kita didudukkan di tempat yang hebat. Duduk di, kuasa, di kursi yang Luxury yang mewah. Murafah. Duduk. Maka pertama Allah sebut ni mak syurga. Mereka duduk. Atas apa mereka duduk? Alal ara'ik. Arikah. Kursi paling empuk. Kalau setengah tafsiran Melayu disebut sofa-sofa. Yang paling empuk. Yang kita ni sebut pelamin-pelamin. Tempat yang nampak empuk dan gah. kalau kita cerita pelamin, kita duduk orang pakat tengok lah kita. Pelamin. Bukan senang. Kita nak duduk pelamin tadi. Atas kemuliaan tadi. Maka Allah menyatakan, ahli syurga tempat duduknya istimewa. Sebelum cerita makan. Kemudian sesudah Allah menyebut tempat duduk yang penuh kerihatan. Kalau Allah Ta'ala menyatakan, Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'in. Kata Allah Ta'ala. Kamu akan lihat wajah-wajah mereka amat gembira dan ceria. Dia dah tahu akan mendapat balasan yang baik. Pertama-tama kegembiraan itu akan terbayang pada wajah. Bila kita gembira, pertama muka kita beriaksi. Wajah kita tak boleh tipu kita dalam nikmat. Sebagaimana wajah kita tak boleh tipu kita ada musibah. Walaupun kata tak ada apa-apa, tak ada apa-apa. Ya ke tak ada apa? Tahu-tahu nangis lah. ada apa-apa lah -apa, tu. Kalau orang tu gembira, ya tak ada apa saya okey je. Tengok, eh wajah awak ni macam lain macam. Mesti ada khabar baik ni. Maka Allah menggambarkan di syukur pertama, nikmat pertama duduk dulu. Duduk dengan tempat yang paling empuk dan paling rehat. Kemudian wajah mereka ceria. Hari itu. Kemudian kata Allah, apa menyebut tentang duduk, wajah ceria, yasqawna min rahiqin makhthum. Minum. Mereka diberi minum daripada rahiq makhthum. Apa maksud rahiqul makhthum? Perkataan rahiq memberi maksud minuman yang pure. Yang tiada apa-apa pun campuran yang merosakkannya. Saya guna tafsir menyatakan rahiq memberi maksud arak yang terbaik. Itu rahiq, arak yang terbaik. Dia tak sebut khamrung di sini rahi untuk menggambarkan sifatnya lain daripada arak dunia. Kalau Allah menyebut rahiqun makhtum. Apa maksud maktum? makhtum? Makhtum itu masih tertutup. Contoh kalau cerita air ni, air arak ni kan. Kita arak ni kalau orang tunjuk mewah arak. Orang yang kaya-kaya dia tak akan minum arak yang dah tu buka. Arak tu ditutup dulu. Tutup kemas. And then dia akan buka tempat orang ni. Siapa nak minum dia buka. Berarti ni betul-betul belum pernah buka. Dia tunjuk tahun berapa, sekian-sekian. Okey, angguk-angguk kepala dia ni. Nanti dia belum buka. Ini penutupnya daripada kasturi. Penutup arak. Rahik, maktum. Arak yang ditutup. Maksudnya ini belum diberi minum siapa-siapa. Ditutup. Dan tutupnya, penutupnya tadi. Kan penutup buat daripada kabusnya, Daripada sekian-sekian. Ini penutupnya daripada miskun. Daripada haruman kasturi. Itulah penutupnya. Dan setengah ulama menafsirkan makna rahikum maktu bila mana dia minum baunya kasturi. Saya tahu kat dunia minum arak baunya apa? Saya tak pernah bau Saya tanya geng-geng yang suka minum arak ni. Yang dah terminum arak. Cerita lah. Memang bau dia apa? Apa? Dia tak akan bau wangi ni. Dia macam air cor. Maksudnya air buangan. Busuk. Itu sifat arak. Busuk. Dia minum pun pejam mata. Bukan buka mata. Pejam mata sebab dia bukan benda yang wangi. Dia benda yang busuk. Bukan benda yang sedap. Tapi mereka ego nak tunjuk hebat. Minum arak. Tak lagi air tebu. Tak lagi air soya. Tapi arak ni lambang kebejatan, perangai dan watak manusia. Nak tunjuk ego dia. Minum arak. Kena pula cerita Islam haramkan. Lagi nak tunjuk ego. Minum. Akhir semua tournament, semua pertandingan, mereka bagi arak. Tengah ada sahabat saya seorang cerita. Ni yang ada ni, suka-suka tertentu, arak percuma. I think I guess lain, bayar RM8. Kalau arak percuma. Nak suruh minum. Dia percuma kan arak. Dia tajir suka-suka. Sebab macam tu cara dia. Sebab dia prejudisnya pada, kan tidak ada yang paling tegas dalam pengharaman arak melainkan Islam. Ini dia oleh orang kafir. Kau tanya orang kafir, siapa pandai tegas menghalangkan Arab kalau bukan Islam? Orang Islam. Kalau pun dia kata orang Islam minum juga, tapi dia takkan minum keadaan dia senang. Dia tahu dia berdosa. Cuba minum depan orang Islam, tengok kena tampar tak? Dia takkan berani, orang kafir berani sebab mereka tahu mereka tak akan tentang. Artinya buruknya. Maka Allah menyebut ego sebenar, kemuliaan sebenar milik orang Islam. Maka arak yang dulu kamu jadikan sebagai makan istiadat, makan untuk minuman tertinggi, minuman orang kaya, orang hebat. Kamu mengejek orang Islam. Ini Allah memberikan kemuliaan orang Islam pada hari ini. Dengan tempat duduk mereka, dengan nikmat mereka, Dia berikan mereka arak yang tertutup dengan kasturi. Yang kesudahan bila diminum membuahkan atau mengeluarkan haruman kasturi, bukan hapak macam kamu. Bukan lepas minum pening kepala sebab darah hidop Sebagai Allah sebut dalam Quran dan surah Waqi'ah yang telah kita bacakan. La yusadda'una anha wa la yunzifun. Mereka tak akan pening kepala bila minum arak tu. Dan tidak akan berdarah hidung mereka. Kan bila pening-pening, duk kuat sangat pening, dia turun ke, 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 ke hidung. Berdarah. Kau minum arak. Allah nak sebutkan arak yang kemuliaan yang hebat. Kemudian kata Allah. Kita muhumis dan kesudahan bawa arak diminum tadi ialah kasturi. Wa fi dan demi kemuliaan itu maka berlomba-lombalah orang-orang yang ingin mendapatkan. Baik Allah Taala tak sebut dulu tentang makanan. Allah sebut minuman. Kenapa? Kerana bila sebut kenikmatan, kita menikmatinya dulu dengan minum-minum. bila kita sebut nikmat, kita akan nikmati dulu dengan minum-minum. Ha, jom kita minum dulu. Tuan-tuan jumpa orang je, jom-jom minum. Jom minum, jom minum. Minum ni kita boleh ajak sampai 100 kali. Jom minum, jom minum. Tapi kita tak boleh ajak kalau dunia lah. Tak boleh ajak banyak kali makan. Sebab makan tu kenyang dah. Tadi baru makan. Tapi minum boleh. macam ha, tu. Kalau orang ajak kita makan, eh, hey, saya dah tak boleh makan. Tadi baru makan. Tapi minum boleh. Minum sampai sampai bila boleh? Boleh bila, bila masih boleh minum. Kan dia benda ialah keseronokan. Kerana ahli syurga bila mereka makan dan syurga bukan makan kerana kebuluran. Bukan kerana lapar. Kerana seronok. Tentang akan beza orang yang makan seronok dengan orang makan lapar. Syurga dia tak makan dengan, oh datang kebulur lama, duduk dalam kubur lama sangat tak makan, dah masuk makan. Tak, dia tak begitu. Kan dalam kubur Allah kenyangkan dengan kemuliaannya. Dan dalam syurga, dikenyangkan mereka dengan kemuliaannya, bukan kerana kelaparan. Dicukupkan dengan kemuliaan. Tuan-tuan makanan syurga ini, tak pernah orang berhenti makan. Bukan kerana dah kenyang. Kerana mereka tidak pernah berhenti menikmatinya. Dia dia cerita kalau tuan-tuan makan sesuatu, tuan, -tuan akan hilang kelazatan makanan tu. Kita kan sebut apa benda sedap. Kita sebutlah lamb shank sedap. Tuan-tuan dah makan sebatang, masuk batang kedua, mata dah nak terkeluar. Tak sedap lah. Masa nak keluar balik yang lamb shank lama tu. Bukan yang makan tadi, yang seminggu lepas pun nak keluar sekali. Sebab makanan kat dunia, bila tuan-tuan makan, dia akan hilang kesedapan. Bila tuan-tuan ulang. Ulang. Tak sedap. Makanan di syurga, dia terlalu seronok. Bila makan seronok, makan lagi seronok. Bukan kenyang tapi seronok. Tapi kalau orang makan dengan seronok macam ni, dia nak lagi, nak lagi seronok. Yang kita benda yang kita kata seronok, kali pertama je seronok, dia masuk. Kadang berikutnya dah tak seronok lah. Tak nak lah. Dah penak dah kita. Minumnya, makannya. Mula je macam Sebab keterbatasan menikmati nikmat di dunia. Di dunia sehebat mana pun nikmat kita terbatas menggunakannya. Tetapi di akhirat tak terbatas. Sebab tu ahli syurga dia makan-makan bukan cerita kenyang. Cerita nikmat. Sedap. Tetapi bayang bila benda tu sedap kita tak nak berhenti. Kalau benda tu kenyang kita berhenti. Bila tu sedap yang tak akan hilangkannya. Baik Allah sebut minuman. Kali itu lambang ke kegembiraan. Lambang bagaimana ahli syurga ini bermewah-mewahan. Bersenang-senangan dengan minum. Maka Allah sebut air yang paling berprestij akhirat kelak. Lalu kata Allah lagi tentang air ini. Wa mizajuhu min tasnim air itu dicampur dengan air tasnim. Apa itu tasnim? Air yang terpancut daripada syurga tertinggi menuju syurga yang ke bawah. Air yang paling mulia sekali, air tasnim. Aliran air. Yang Allah sebut, Aynan yashrabu bihal muqarrabun. Baik. Manusia terbahagi pada tiga akhirat kelak. Satu dipanggil golongan muqarrabun. Ini kita ulang balik, ulang kaji balik dalam surah uh, yang Allah sebut dalam Al-Waqiyah. Satu, golongan mukarrabun. Ulaikal mukarrabun. Fi jannatin na'im. Yang kedua ialah golongan ashabul yamin. Yang mendapat buku catatan tangan kanan. Ashabul yamin. Yang ketiga ialah ashabul shima. Ini orang yang mendapat buku catatan tangan Ada Adapun mukarrabun, mereka akan direct minum air tasmi, Tanpa campuran. Adapun golongan ashabul yamin. Dia bawah sikit pada golongan mukarrabun. Allah sebut di sini. Wa mizajuhu dan campuran yang tasmi dicampur dengan air tasni. Tapi orang bertakwa ainan terus kepada sumber mata air syurga tadi tasnim yashrabu bihal muqarrabun tanpa sebarang campuran. Artinya ini arak ini dicampur dengan air tasnim maka diminum. Bagi orang muqarrabun yang arak-arak yang tasnim-tasnim mereka meminumnya tanpa sebarang campuran kerana kedudukan mereka lebih tinggi. Ini yang disebut oleh Allah di sini ainan mata air syurga yasrabu bihal muqarrabun yang terus diminum oleh orang yang dekat dengan Allah. Tapi kalau orang tu ashabul yamin Allah sebut ayat sebelumnya, sebelumnya wa mizah juhu dan campurannya min tasnim daripada air tasnim. Kita sebut air tasnim ialah air yang paling tertinggi di syurga. Yang paling mulia, yang paling enak diminum oleh ahli syurga bernama air tasnim. Maka ini kemuliaan orang bertakwa. Maka dengan pantas Allah buat satu mukarana. Mukabalah suatu perbandingan. Ini al-fujjar, orang jahat. Ini al-abrar. Lihat bezanya. Ini azab, ini nikmat. Yang mana kamu nak pilih? Tentang saya kata otak kita manusia ni. Bukan benda suka untuk kita pilih yang baik. Bukan perlu kita mengaji saat kita mengaji dulu lima tahun, nanti kita buat keputusan. Sekarang kita buat keputusan. Nak duduk anak raka dibakar? Atau dalam syurga dengan penuh kenikmatan? Maka pilih. Nak syurga. Eh, ini jalannya. Maka Allah Ta'ala tunjukkan. Maka ini saya katakan konsep keimanan yang mudah. Sebab itu orang yang kafir. Allah tak ampunkan dosa dia. Sebab konsep keimanan itu begitu mudah. Ia memilih antara benda baik dengan benda buruk. Dan benda itu fitrah yang Allah Ta'ala dah letakkan dalam hati kita manusia. Dan sekarang pun kita dah boleh beza. Tuan-tuan seorang beritahu, ini sedap, ni tak sedap. Tuan-tuan tiba-tiba pilihan tak sedap. Kamu dah, oh ni sedap, okey. Kalau kata ini berkualiti, ini kurang sikit. Takkan tuan-tuan pilih tak berkualiti? tuan pilih kualiti. Apa target benda itu percuma? Cuma je. Kalau cerita bayar mungkinlah Kita cari bayar murah. Tapi kalau kita cerita dua-dua percuma. Tuan-tuan nak yang mana? Ini apple yang segar. Dipetik hari ini. Ini apple lama. Takkan tuan-tuan tu -tuan pilih apple lama? Sedangkan dia dua-dua free. Artinya sebab itu saya kata asas keimanan itu mudah. Kan itu siapa yang kafir tuan tak akan ampunkan. Tuan tak akan terima apa pun alasan dia kata, oh saya tak tahu, kita tak tahu. Kalau kita tahu, kita dah beriman tak ada. Sebab konsep iman itu begitu mudah. Antara pilihan yang terbaik dengan yang terburuk. Takkanlah kamu tak nampak apa yang terbaik dalam hidup kamu. Sedangkan kamu dan urusan dunia kamu pandai pula cari yang terbaik. Tapi bila urusan agama, kamu tak letakkan nilai keutamaan, prioriti. Lalu kamu pun tidak tahu memilih yang baik. Tapi hari dunia pandai pula dipilih terbaik. Dia pandai pula pilih kualiti antara beg ni fake ke asli. Pandai pula dia tahu kualiti. Atas sebodoh-bodoh orang pun dikerti kualiti dunia. Tapi bila hal agama, secedik-cedik orang pun buat bodoh juga. Kenapa? Mereka tak letakkan prioriti dalam agama. Wallahu a'la wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.